Setelah mengharungi perjalanan sejauh 25,500 km dari United Kingdom dalam tempoh 155 hari, satu keluarga rakyat Malaysia seramai 6 orang selamat tiba di tanah air. Selain hampir diculik, keluarga itu yang menetap di United Kingdom sejak 1999 terpaksa berdepan pelbagai cabaran, terutamanya masalah birokrasi dan perubahan cuaca di banyak negara. Jamalullah Ismail 44 dan isterinya Sofini Harun 38 serta anak mereka Putri Sabira 17, Muhammad Syamim 16, Sumrah 13 dan Ahmad Saif 10 memulakan perjalanan pada 13 Julai lalu di United Kingdom. Mereka tiba di sempadan Malaysia Thailand di Bukit Kayu Hitam kira-kira jam 12.30 tengah hari Sabtu setelah mengharungi perjalanan di 26 negara. Jamalullah, seorang jurutera yang telah menetap di United Kingdom sejak 15 tahun lepas, berkata pengembaraan by road to Malaysia menggunakan kenderaan caravan Mercedes Sprinter 1998 memberikan mereka pengalaman berharga. Mungkin sebelum ini dah masuk surat khabar, kami kena rompak dua kali di Iran. Diambil generator, barang-barang apa, dan dia dengan cubaan mencolik sekali. Tapi alhamdulillah, sebab doa orang Malaysia ni, bukan orang Malaysia je, satu dunia ni tolong doa kami, alhamdulillah kami selamat. Walaupun dia cuba nak colik apa semua, kami selamat di pada sana. Katanya mereka sekeluarga membelanjakan sekitar £60,000 sterling untuk perjalanan itu termasuk kenderaan. Jamalullah berkata beliau cukup gembira dengan sokongan yang diberikan oleh rakyat Malaysia terhadap usaha beliau menerusi media sosial Facebook. Sementara itu, bagi anak sulung mereka, Puteri Sabira, sepanjang perjalanan pulang, mereka dapat melihat dan merasai pelbagai keunikan adat dan budaya serta bahasa selain cita rasa masakan yang berbeza. Some of them were Germany, Italy, France, Belgium, Amsterdam, Turkey, Iran. Terdahulu, ketibaan mereka di sempadan Malaysia Thailand di Bukit Kayu Hitam disambut oleh kaum keluarga mereka yang telah menunggu sejak pagi lagi.